Dalam pada itu, tahun ini RTM melalui program Jelajah Ramadan akan ke 25 lokasi seluruh negara. Lebih menarik, program tersebut disokong pihak swasta dan NGO yang sama-sama berkongsi manfaat kepada rakyat. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Idin Shazli Sid berkata program ini akan berterusan sehingga berakhir 28 Mei depan di Angkasa Puri. Dalam sambutan perubahannya yang 73 pada bulan yang lalu, RTM telah memaparkan keikhlasan memberi perkhidmatan serta menjalankan tanggungjawabnya kepada semua. Beliau berucap merasmikan pelancaran Jelajah Ramadan RTM 2019 di Johor. Sementara itu, Ketua Pengarah Penyiaran Abdul Muiz Syafi'i berkata Jelajah Ramadan fokus kepada usaha merapatkan diri kepada masyarakat dan menjadi tonggak aktiviti turun padang bahagian program radio. Sebegini merupakan roh yang perlu ada supaya kita dapat menjayakan apa juga aktiviti di bawah nama Jabatan Penyiaran Malaysia atau RTM. Antara aktiviti yang dijalankan sepanjang program ialah ziarah kasih, gotong royong, tadarus Al-Quran dan berbuka puasa.